السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاكبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم اشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد وإليك المستكاء وأنت المستعان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها او اذان يسمعون بها فانها لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور شرك الله العظيم سكّيان رحماتي oleh الله سبحانه وتعالى wa ta'ala تمام sekali kita panjatkan puji dan kehadrah Allah subhanahu wa ta'ala dengan hidayah dan taufik daripada Allah dengan ketentuan yang baik daripada Allah subhanahu wa ta'ala dengan kehendak dia yang baik mudah-mudahan setiap takdir yang Allah tentukan kepada kita dalam takdir yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seseorang itu dia sering melupakan satu perkara di dalam diri dia. Yaitu satu perkara yang paling penting satu perkara yang menjadi pandangan Allah. Tetapi seseorang itu melepaskan dan tidak mempedulikan akan perkara tersebut. Manusia sibuk bagaimana untuk mencantikkan tubuh badannya, wajahnya, materialnya. Macam mana ingin memperkemaskan hartanya, kedudukannya. Tetapi mereka lupa tentang satu perkara yang menjadi punca pada segala perkara. <tuh> Iaitu qalbun. Hati ini. Kerana ia menjadi perhatian sebenarnya. Dan dialah tempat segala perkara. Tetapi manusia tidak mengkisahkan perkara ini. Sakitnya, sehatnya, tidak diperdulikan. Jika badan kita sakit, semua orang peduli. Tetapi apabila hati kita mula sakit, kita tidak peduli perkara tersebut. Contohnya zaman sekarang, keliling kita adanya virus, semua orang takut. Takut badan takkan demam, kena penyakit dan sebagainya. Tetapi hati kita sehingga sekarang penuh dengan banyak virus yang menyebabkan kita dalam kesakitan, kita dalam tenat, hati yang tenat, hati yang sakit. Sebab itu. Apa yang Allah nyatakan dalam suratul hajj. Manusia ni dia ada akal. Dia ada pendengaran, ada telinga. Dia mendengar. Ada mata, dia melihat. Tetapi sebenarnya yang buta itu bukan pandangan matanya. Tetapi yang buta itu adalah hatinya yang ada di dalam sudur mereka itu, dada-dada mereka itu. Sebab itu apabila kita melupakan satu perkara yang penting kerana hati ini tempat pandangan Allah. Hati ini tempat penilaian Allah. Sebab itu pada hadis yang lain Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada kita Sesungguhnya Allah tidak memandang akan tubuh badan kita. rupa paras kita. Tetapi yang dipandang adalah hati-hati kita. Bagaimana hati kita yang boleh tunduk dengan Allah. Hati yang sentiasa bermusyahadah dengan Allah. Allah didik kita dalam sembahyang. Lalu kita di dalam bulan ini kita mengatakan bulan Rejab ini adalah bulan salat. Tetapi apa yang kita buat dan kita kerjakan selama ini, salat yang kita buat selama ini, berjaya tak? Kita semayang 50 tahun ini berjaya tak tuan-tuan? Kita ibadat, melakukan ibadat salat selama 60 tahun dan 70 tahun ini berjaya atau tidak? Tidak. Seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran inna Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Semahyang itu dapat mencegah daripada fahsyat dan mungkar. Dalam erti kata lain, orang yang makin salat sebenarnya makin baik. Semakin dia semahyang, semakin dia baik. Semakin dia semahyang, semakin dia baik. Kerana Allah nyatakan demikian. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Tapi kenapa kita salat hampir 50 tahun? Mulut kita masih tak baik. Telinga kita masih tak baik. Pandangan kita masih tak baik. Perkataan kita masih tak baik. Walhal apa yang Allah didik di dalam salah. Salah ini mempunyai tiga rukun. Rukun qalbi, rukun fa'li, fa rukun qauli Allah didik ketiga-tiga perkara ini tuan-tuan hati kita perbuatan kita dan perkataan kita di dalam salah kita akur dan kita taat dengan perintah Allah hati kita tidak berpaling daripada salah tidak memutuskan salah perkataan kita tidak berkata selain daripada perkataan salah yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul perbuatan kita. Kita tak melakukan perbuatan yang selain daripada salah yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasul. Jika kita nak buat satu perkara yang selain daripada semayang, kita kata nanti batal semayang kita. Kenapa selepas daripada semayang? Kita tak boleh berpegang, kalau aku buat selain daripada perintah Allah, batal Islam aku. Kenapa kita tak boleh berpegang, jika hati aku berpaling daripada Allah, batal kehambaan aku kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika aku berkata selain daripada perintah Allah, batal sifat kehambaan aku, batal eh sifat keislaman aku kerana aku telah melanggar perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita tidak boleh beriktikad sedemikian? Kerana kalau kita lihat peristiwa isra dan miraas adalah satu peristiwa yang berkait dengan aqidah. Akhirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menerima salat itu, menerima sembahyang. Kalau kita lihat daripada sudut salah, sudut ibadah dia akan jadi ibadah. Tetapi kalau kita lihat salah ini pada sudut aqidah, maka dia akan jadi aqidah. Sebab itu pertama sekali eh, Allah didik kita adalah niat dalam rukun salah itu sendiri. Sehingga kan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyatakan dalam hadis apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawaa dan Hadis yang seterusnya berkaitan dengan hijrah. Iaitu siapa yang berhijrah kerana Allah dan Rasul. Maka hijrahnya kerana Allah dan Rasul. Maka Allah didik kita. Perkara yang pertama sekali. Hendaklah kita mengikhlaskan diri kita. Hanya semata-mata kerana Allah. Sehingga pada hadis yang seterusnya. Rasulullah menyatakan kepada kita. فَمَنْ كَانَتْ حِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُسِيبُهَا أَوِمْ رَعَةٍ يَنْكِحُهَا Fa hijratuhu ma ilai. Siapa yang buat kerana selain Allah, maka dia akan dapat selain daripada Allah. Apa yang diniatkan? Sebab itu Allah didik kita ikhlaskan diri dalam kita mentakarubkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali Allah didik kita. <tuhat> Salih fardal maghribi salasa raka'atin lillahi ta'ala. Tapi apa yang kita sebut lillahi ta'ala bertepatan tak dengan apa yang hati kita inginkan? Apa yang kita nyatakan lillahi ta'ala sama tak dengan apa yang kolbun kita kehendaki? Seperti mana dalam doa iftitah? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Semayang, ibadat, hidup mati semua kerana engkau ya Allah. Allah didik kita hati yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Allah ingatkan kita dalam suratul kahfi. Fa man kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Maknanya Allah didik kita salah ini tuan-tuan supaya kita menjadi hamba yang betul ikhlas kepada Allah. Dalam akidah, dalam ibadah. Akidah kita benar-benar ikhlas dengan Allah. Kita tidak mensyirikkan Allah, tidak meragukan Allah, tidak mensekutukan Allah. Sebab itu Allah didik kita dan terus didik kita. Sehingga kan dalam surah Al-Fatihah Allah didik kita terus berkenaan dengan akidah. Didik dan terus didik Maka sebab itu orang yang salah sebenarnya kalbunnya akan terus ikhlas. Akidahnya jadi bersih tuan-tuan. Dia tetap berpegang la ilaha illallah tidak ada zat yang bersifat dengan sifat uluhiyah melainkan Allah. Jadi selama ini tuan-tuan Benar tak pegangan kita pada sisi Allah Subhanahu wa taala? Yang Allah didik kita selama ini, didik dan terus didik kita. Betul tak apa yang kita buat? Jika benar tuan-tuan kita akan dapat habuan yang telah disiapkan oleh Allah. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Makin semayang, makin jadi orang baik. Tuan-tuan kita lihat diri kita kita semakin baik ataupun masih ada kejahatan yang kita buat. Kita masih baik, bertambah baik, bertambah umur. Apakah kita bertambah baik ataupun bertambah kejahatan dalam hidup kita? Apa yang kita buat tuan-tuan selama 70 tahun ini? Selama 70 tahun ini kalau kita fikirkan apa yang aku buat untuk Allah dan Rasul. Banyak mana kebaikan yang telah aku buat. Kejahatan mana yang telah aku tinggalkan. Saya selalu dalam kuliah saya seingatkan perkara ini tuan-tuan. Umur kita dah 70 tahun, kita dah berhenti belum kata orang. Kita dah berhenti belum maki orang. Kita dah berhenti belum buka air orang. Ini 70 tahun hidup kita, tuan-tuan. Jadi salah yang kita buat selama ini jadi apa, tuan-tuan? Semayang yang kita buat selama ini jadi apa? Allah didik kita lima kali sehari. Dalam 70 tahun, dalam 80 tahun. Lima kali, tuan-tuan. Sehari dididik oleh Allah rukun qawli, perkataan yang baik. Setiap minggu Allah ingatkan kita tentang qawli ini, tuan-tuan. Pagi tadi, tuan-tuan, pagi ini hari Jumaat. Pagi tadi semua orang sujud saja Ayat sujud tu Allah didik kita. Innama yu'minu bi'ayatina ayatina alladhina idza dhukkiru <Sessizuk> biha kharu sujudan wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun bila kita dengar ayat itu imam baca ayat itu pada subuh jumaah semua orang sujud Allah bagi tahu kita bahawasanya orang yang beriman dengan ayat Allah apabila diingatkan disebutkan tentang ayat Allah mereka buat apa tuan-tuan Zukiru biha kharu sujada. Kharu sujada. Mereka ini bersegera sujud dengan Allah. Patuh dengan Allah. Ikut arahan Allah. Tuan, tuan selama ini kita rasa kita dah patuh dengan Allah. Kita semayang, tuan, -tuan betul? Kita puasa Ramadan, betul? Kita puasa Isnin Kamis, betul? Kita puasa Rejab, betul? Kita mengumpat tak? Kita bergaduh tak sesama saudara kita masalah harta pusaka. Kita berkelahi tak dalam satu kampung dalam satu masjid. Dalam satu masjid yang berkelahi ini orang yang solat atau orang yang tidak solat? Dalam satu masjid yang berkelahi ini orang yang baca Quran atau orang yang tidak baca Quran? Dalam satu masjid yang berkelahi ini orang yang tadarus atau orang yang tidak tadarus. Tuan-tuan, apakah benda ini bukan perintah Allah? Apakah Allah perintahkan salat saja dan Allah tidak perintahkan meninggalkan berkelahi? Apakah Allah memerintahkan salat sahaja dan Allah tidak memerintahkan meninggalkan kita memutuskan silaturrahim? Apakah Allah memerintahkan puasa sahaja? Allah tidak memerintahkan supaya kita ini menjadi hamba yang baik. Kenapa kita berusaha dan berusungguh-sungguh melaksanakan satu kewajipan tetapi kita meninggalkan satu kewajipan yang lain. Tuan-tuan, Iblis ini banyak ibadat dia. Dan iblis ini telah berada dalam jannah Allah. Tetapi iblis tidak sedar bahawa ia sombong dengan kedudukannya. Dia rasa dia hebat, dia banyak ibadat, dia banyak semayang, dia sama dengan malaikat. Diuji oleh Allah dengan kedatangan Sayyidina Adam alaihissalam. Lalu ia berkata kepada Allah, wa ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada Sayyidina Adam. Tuan, tuan kita rasa lebih baik pada satu orang ke kita lebih baik pada ramai orang? Iblis ini dia rasa dia lebih baik daripada Adam. Lalu Allah keluarkan daripada jannah. Kita lebih baik daripada satu orang itu atau ramai orang kita pernah rasa lebih baik dan kita yang belum masuk syurga telah merasakan perasaan itu di luar syurga bolehkah kita masuk syurga tuan-tuan iblis yang duduk dalam syurga lalu dia dikeluarkan kerana dia rasa sifat itu kita yang belum masuk syurga bolehkah masuk syurga jika kita ada sifat itu Kalau kita tanya pada semua orang, semua orang nak masuk syurga dan semua orang tak nak masuk neraka. Tetapi hakikatnya tuan-tuan, perkara yang berlaku kepada iblis apabila dia rasa dia lebih baik daripada Nabi Adam, lalu tempatnya dalam neraka Allah. kerana Allah tidak mengizinkan hamba-Nya yang ada sifat kibir itu, sifat sombong itu untuk duduk dalam syurga Allah. Ini hadis yang sahih tuan-tuan. Sebab itu pada rukun fa'ili kalau kita lihat Allah didik kita supaya kita sentiasa rendah diri. kepala kita tempat yang paling mulia tuan-tuan tapi kita letakkan pada tempat yang paling hina tiap-tiap hari orang pijak lantai ni tuan-tuan orang pijak kapet ni tuan-tuan lalu Allah perintahkan kepada kita sujud kata Allah hinakan diri kamu kamu kaya kamu tetap hina kamu Datuk Tan Sri dan sebagainya, kamu tetap hina. Siapa pun kamu, kamu ustaz, alim mana kamu, kamu tetap hina. Ini hakikatnya yang Allah ajar kita setiap minggu dan setiap hari. Hakikatnya begitu tuan-tuan. Sebab itu di dalam salah terjadinya dua kali sujud berbeza dengan rukun-rukun salat yang lain. Rukun sekali tuan-tuan. Sujud dua kali. Besarnya didikan Allah kepada kita. Hebatnya didikan Allah kepada kita. Supaya kita melihat bahawa kita ini tetap hamba Allah Sebesar manalah diri kita, sebesar manalah kedudukan kita, aku tetap hina, hakikatnya tetap hina. Ini Allah ajar kita Tuan-tuan. Bertahun kita menemui peristiwa Isra' dan Mi'raj. Tapi kita tak dapat hakikat Isra' dan Mi'raj ini yang diceritakan kepada kita setiap tahun. Cuma cerita itu menjadi cerita. Cerita itu tidak boleh menjadi akidah kepada kita. Cerita itu tidak boleh mengislahkan kita. Menjadikan kita ini hamba Allah yang semakin baik. Tuan-tuan, jika kita sombong dan terus sombong, maka Allah akan hancurkan akan umat yang sombong, tuan-tuan. Percayalah tidak ada satu umat pun yang terdahulu yang sombong yang tidak dihancurkan oleh Allah. Apabila kita mula sombong, si kaya mula sombong dengan kekayaan mereka. Mula tunjukkan harta mereka bermegah-megah dengan kereta mereka, duit mereka, rumah mereka. Mula sombong tuan-tuan. Orang yang bijak pandai mula sombong dengan ilmu mereka saling menyalahkan di antara satu sama lain orang mula sombong orang jahil mula sombong dengan kejahilan mereka sehingga kan mereka melawan Allah secara terang-terangan tuan-tuan yang kita takutkan sejarah mengajar kita apabila kita mula sombong dan terus sombong pada ketika itulah Allah akan menghancurkan akan umat-umat yang sombong tuan-tuan. Sebab itu apa yang Allah ajar kita. Banyak peristiwa yang berlaku dalam dua tahun ini tuan-tuan. Selain virus, banjir besar, ribut puting beliung. Allah tunjukkan kepada kita. Allah hantarkan angin kita tak mampu menahan sehingga angin ini membongkar atap-atap rumah yang berada di bumi tak siapa pun yang mampu menahan akan kehebatan dan kebesaran Allah tapi manusia tetap degil dan tak mahu kembali kepada Allah mereka terus dengan kesombongan mereka mereka terus dengan keangkuhan mereka mereka terus berdegil dengan Allah Subhanahu wa taala Kenapa semua ini berlaku tuan-tuan? Puncanya adalah sebab hati mereka telah terlalu kotor. Hati yang terlalu kotor yang dibiarkan. Hati yang tidak bersih, yang tak mau disucikan. Sebab itu Allah sebut dalam Al-Quran, Inna allaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Allah sangat sayang pada orang yang nak balik dengan Allah. Taubat ini kata Imam Al-Ghazali rujuk. Dia nak balik pada Allah semula. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dia tahu yang dia ni milik Allah. Sebab itu kalau kita dengar berlakunya kematian, berlakunya bencana, kita akan sebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi ia sekadar sebutan, tidak menjadi akidah. Kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datang daripada Allah dan dia kembali kepada Allah. Tapi tidak menjadi akidah dalam diri kita. Kita tak sedar yang kita semua ni datang dari Allah. Harta yang ada pada kita datang dari Allah. Pangkat yang ada pada kita datang dari Allah. Kita hidup ni pun daripada Allah. Dan sampai masa semua orang akan kembali kepada Allah. Saat mereka kembali pada Allah, apa yang kita bawa tuan-tuan? Kita bawa nama, tak ada tuan-tuan. Waktu orang letak kita dalam liang lahat, orang tak panggil kita haji. Orang tak panggil kita ustaz. Orang tak panggil kita datuk. Orang tak panggil kita apa pun orang sebut nama kita tuan-tuan. Ini hakikatnya. Yang kita semua tidak mahu berfikir. Dan akal kita bukan tidak sihat. Akal kita sihat tuan-tuan. Akal kita sihat dan waras tetapi akal kita dipenuhi dengan perkara yang selain Allah Subhanahu wa taala. Akal kita tidak diisi dengan perkara yang sepatutnya. Kita isi dengan perkara yang tak sepatutnya. Maka perkara itulah yang selalu berputar dan berpusing dalam akal fikiran kita. Walhal dunia ni semakin hari semakin Hampir nak Allah musnahkan. Kita pun Allah nak musnahkan tuan-tuan. Terdengar -tuan. kawan-kawan kita ramai yang dah tak sihat. Dulu sihat, sekarang tak sihat. Asbabnya bagian-bagian-bagian. Begitulah dunia tuan-tuan. Dunia dulu sihat, sekarang tak sihat. Cuaca tak menentu. Tetapi Allah tunjukkan kepada kita kita tidak mengambil pengajaran dan pelajaran sebab hati kita terlalu keras. Sebab itu apa yang disebutkan oleh ulama apabila seseorang menghadapi saat itu bersihkan hati dia. Dan siapa golongan orang yang bersih hatinya? Yaitu golongan yang disebut oleh Allah hati mereka dalam keadaan yang tenang. Yauma la yanfa'u malun banun illa man atallaha biqalbin salim. Siapa mereka yang mendapat hati yang salim, hati yang tenang, hati yang sejahtera, hati mereka yang bersih daripada segala aghyar, iaitu bersih daripada selain Allah Subhanahu wa taala. Hati dia tuan-tuan tak terganggu selain daripada Allah dia tak sibuk dengan keduniaan yang dia nak tinggal selama ni tuan-tuan yang kita risaukan tentang dunia bukan tentang Allah kita tak risau pun tentang Allah tuan-tuan saya tanya diri saya tuan-tuan tanya diri tuan-tuan dalam hari ini daripada kita bangun tidur Berapa kali kita risau tentang Allah? Ia ya, kita risau tentang yang berkait dengan Allah. Risau tentang agama Allah. Agama Allah dah rosak, kita risau. Besok kalau Allah tanya, aku nak jawab apa ya? Ataupun yang kita risau tentang perkara yang sama seumur hidup. Harta aku macam mana? Duit aku macam mana? Kerja aku macam mana? Perniagaan aku macam mana? Kita langsung tidak memikirkan tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita takutkan selama ini hilang Allah atau hilang dunia. Kita belajar tauhid tuan-tuan. Kalau orang menidakkan sifat 20, kita marah. Ada orang yang menolak sifat 20, kita marah tuan-tuan. Betul tak tuan-tuan? Marah kita. Marah kita tuan-tuan, kita bising semua. Dalam Facebook kita bising, di masjid kita bising, balik rumah kita cerita dengan kawan-kawan. Ustaz tu tolak sifat 20. Betul tak lah, tuan-tuan? Saya nak tanya. Bakak, sifat bakak ini masuk tak dalam ilmu sifat 20? Masuk. Semua orang tahu Allah bersifat bakak. Lalu saya tanya dengan diri saya dan tuan-tuan. Selama ini kita berat pada si bakak atau kita berat pada si fanak? Yang kita risaukan, pada si baqa atau pada si fana yang kita takut selama ini hilang yang fana atau yang baqa kita kata kita orang yang mempertahankan sifat 20 yang kita yakinkan selama ini yang baqa atau yang fana yang kita yakin yang yakin kita menjadi pegangan dalam hidup kita yang baqa atau yang fana kita tak cakap tolak sifat 20 tetapi apa yang kita buat menolak seolah-olah seumpama kita menolak sifat 20 20 Kita menidakkan yang baka. Sebab kita menghala kepada yang fana. Kita sayang kepada yang fana. Kita risau kepada yang fana. Kita pedulikan pada yang fana. Kita tidak memperdulikan baka. Kita tak baca Quran, tak peduli pun tuan-tuan hari ini. Kita tak zikir, kita tak peduli pun hari ini. Kita tak peduli. Sebab kita tak yakin pada yang baka. Kita yakin pada yang fah. Fana. Kita tahu sifat 20 tetapi kita tidak yakin dengan sifat 20. Kita tahu Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersifat dengan wujud. Mana yakin lagi tuan-tuan? Ada duit dengan ada Allah, mana tuan-tuan yakin? Saya lebih yakin, tuan-tuan lebih yakin. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Wajib Allah ada selama dalam hidup kita apa yang kita pegang? Yang ada ke yang tak ada? Apa yang kita sungguh-sungguh yang ada ke yang tak ada? Apa yang kita nak yang ada ke yang tak ada? Selain Allah Adam yang wajib dengan bersifat wujud itu al Allah. Yang kita sungguh-sungguhkan selama ini. Pada yang wujud atau pada yang Adam? Yang kita sayang selama ini, yang wujud ke yang Adam? yang kita tuntut, yang kita nak, yang kita gaduh selama ini? Yang Adam atau yang wujud? Yang kita risaukan selama ini, yang wujud ke yang Adam? Tuan-tuan, rukun iman ada beriman dengan malaik, malaikat. Malaikat. Antara yang wajib kita beriman Malaikat kiraman kah khatibim. Yang kanan tulis amal salah Yang kiri menulis Amal kejahatan dan maksiat Masa kita nak buat maksiat Kita ingat tak ada malaikat Orang yang beriman dengan malaikat, dia takut. Sebab nanti kalau aku buat maksiat, aku melakukan kejahatan, malaikat ni akan catat. Kita tahu ataupun kita percaya. Ataupun kita cuma tahu. Tahu dengan percaya lain, tuan-tuan. Abdullah bin Ubay tahu. Abdullah bin Ubay tahu Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah tapi dia tidak beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah nyatakan dalam Al-Qur'an wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum ini yang berlaku tuan-tuan. Kita percaya tak? Kita percaya atau tidak percaya ataupun kita hanya tahu. Tahu tak pakai tuan-tuan. Yang pakainya percaya. Kerana apa? Sebab Nabi kata macam tu. Apa dia iman? Iqraru bil lisan wa bil qalbi wa amalu bil arkani iman ikrar dengan lidah mengucap dua kalimah syahadah tasdiqu bil qalbi percaya dengan hati ikrar tidak percaya dia cuma Islam tapi tak beriman jaga-jaga tuan-tuan saya kena jaga-jaga tuan-tuan kena jaga-jaga bila kita ragu dengan Allah, orang lain tak tahu, tapi Allah tahu. Bila kita tak meyakini Allah, orang lain tak tahu, tetapi Allah tahu. Orang yang hatinya selamat dan tenang, mereka ini orang yang bersih daripada mazmumah dan mengenal akan tipu daya orang ni tenang. Sebab dia kenal yang ni tipu. Ya Allah, selama ni aku dah kena tipu ya Allah. Hidup aku aku dah habiskan selain daripada engkau ya Allah. Aku dah habiskan hidup aku semua buat perkara yang selain daripada engkau. Kita nak bandingkan ibadat kita dengan sahabat tak mungkin tentang nak sama. Tapi kita dah rasa kita orang baik. Kita semayang dua rakaat tu kita dah rasa hebat. Sahabat dia semayang sampai seribu rakaat. Ini ahli syurga yang dijamin oleh Rasulullah. Kita yang tak ada apa-apa tuan-tuan. Kita nak istiqamah semayang sunat qabliyah dan ba'diyah tak mampu. Macam mana kita kata kita orang baik mengumpat tak berhenti lagi macam mana kata orang baik dengar aib orang sampai sekarang tak berhenti lagi macam mana nak kata orang baik al-Quran kita tak boleh istiqamah baca macam mana nak kata orang baik tentang tak semestinya orang tahu dia boleh buat bukan semua orang tahu boleh buat Bukan semua orang ada ilmu, dia boleh jadi baik. Kerana yang menghendaki kita dan memilih kita untuk jadi hamba yang baik adalah Allah. Kalau Allah tak mahu kita, Tuan-Tuan. Allah jauhkan kita daripada rahmahnya. Kadang-kadang kita rasa aku ada ilmu, aku boleh buat. Aku tahu... Aku ada harta aku boleh buat baik. Tuan-tuan, ingat sifat Allah Qiyamuhu Ta'ala binafsi. Yang boleh cakap macam tu Allah aja tuan-tuan. Sebab Allah tidak berhajat kepada yang lain. Hebat macam mana kita tuan-tuan, kita tetap berhajat kepada Allah. Allah Hei selalu tanya Bila saya pergi kuliah di masjid-masjid Saya tanya Berapa banyak masjid Yang buat solat hajat Supaya balak ni diangkat oleh Allah Kebanyakan saya pergi masjid Semua orang buat tak tahu pun Tak ada siapa nak buat semayang hajat Ya Allah, angkatlah balak ni. Ya Allah, cukuplah. Ya Allah, kezaliman orang zalim atas kami ni, kau angkatlah, cukuplah Ya Allah. Tak ada orang nak buat. Tak ada program pun semayang hajat perdana mengangkat balak covid Seolah-olah kita boleh hilangkan wabak ini dengan cara kita. Tak perlukan Allah pun. Sombongkan kita tentuan dengan Allah. Kita tak payah pun perlukan Allah. Kita boleh pakai mask, pakai hand sanitizer. Ya. Tuan-tuan. Orang yang berpegang dengan usaha ikhtiar ini ahli sunnah wal jamaah ke? Kita kan mengaji. Adanya Jabariyah, adanya Qadariyah. Kita ni duduk mana ya? Ketika kita tak mahukan Allah. Walaupun Allah tunjukkan kepada kita, Tuan-tuan, kebesarannya. Kita tak nak sujud dengan Allah pun. Tak nak minta pun dengan Allah ramai-ramai. Ya Allah, kami dah tak mampu ya Allah. Engkau saja yang boleh angkat wabak ni. Engkau aja yang boleh mengangkat penyakit ini ya Allah. Tapi tak ada usaha ni tuan-tuan. Usaha ni tak ada. Sebab itu tuan-tuan, kadang-kadang kita fikirkan kita ni seolah-olah memperolok-olokkan Allah. Macam main-mainkan Allah. Ketika kita ada duit, kita tak pedulikan dia. Bila orang tipu duit kita, baru kita cari Allah. Orang tipu duit kita, tuan-tuan, 10 ringgit, kita tak cari Allah. 100 ringgit, kita tak cari Allah. 100 ribu? Baru cari Allah. Ya Allah, kalau satu ringgit, engkau tak payah. Ambil, engkau tak payah campur. Ya Allah, kalau orang tipu aku seratus, engkau tak payah campur, tak apa. Seratus ha, ribu. ini kau boleh campur. Tuan, tuan siapa kita sebenarnya dan siapa Allah yang sanggup kita buat macam tu? yang kita sanggup buat Allah macam tu. Siapa Allah? Sebab itu, besok saja liang lahat, malaikat akan tanya, siapa Tuhan kamu sebenarnya? Man Rabbuka? Siapa Tuhan kamu? Boleh tak tuan-tuan orang yang memperlakukan Allah sedemikian dia jawab Allahu Rabbi. Boleh ke agak-agak tuan-tuan? Agak-agak boleh tak kita jawab Allahu Rabbi? Dalam hidup kita, kita buat Allah macam ni. Kita tak pandang pun Allah. Kita tak peduli pun Allah. Kita seolah-olah tak mahukan Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kita silap. Kita salah. Tetapi dengan kesombongan kita, kita tak nak mengaku kesalahan kita. Kita ada duit banyak. Kita sakit, lalu kita pergi ke hospital. Doktor tak boleh bagi kita sihat. Tapi dia boleh bagi kita ubat. Sebab itu, bila kita sakit kuat, baru kita angkat tangan. Ya Allah, aku nak operasi jantung. Sehatkanlah aku. Masa kita demam sesama, kita tak payah pedulikan Allah pun. Ya Allah, kalau demam sesama ni aku boleh ubat sendiri. Kau tak payahlah. Walhal yang bersifat syafi' itu bukan kita yang bersifat syafii itu al sakit apa sekalipun tetapi kita selalu memperlakukan Allah sedemikian kita tak mengeji Allah kita tak mempermainkan Allah tapi cara perbuatan kita dan cara hidup kita kita memperolok-olokkan Allah tapi kita tak sedar tuan-tuan tetap sedar yang kita sedang memperolok-olokkan Allah, mempermainkan Allah. Sebab itu akhir zaman ni tuan-tuan, kalau kita lihat zaman ini majlis ilmu terlalu banyak. Kenapa orang semakin jahat? Saya bercakap dengan pengalaman saya tuan-tuan. Sebab saya mula mengajar di masjid ini 1989, bukan masjid tuan-tuan. Bermula karier saya mengajar di masjid-masjid 1989. Kalau dulu tuan-tuan orang baik-baik. Tetapi pengajian sikit sebulan ada empat kali ataupun ada lapan kali. Dan orang yang mengajar tak banyak masa itu tuan-tuan. Orang ni ngajar kitab fiqah, orang ni ngajar kitab tauhid, orang ni ngajar kitab tasawuf. Ustaz ni ambil Quran. Eh? Tapi barakah ilmu itu nampak. Sekarang tuan-tuan, pengajian satu bulan hampir 40 kali. Tapi kenapa manusia tak boleh jadi baik? Masyarakat tidak mahu jadi baik. Ilmu yang ada pada kita ni jadi apa? Sama ada ilmu itu manfaat atau tidak manfaat. Sebab itu apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran ini boleh jadi hujah ataupun dia boleh jadi laknat. Nabi sebut macam tu. Ilmu ini boleh jadi penyelamat ataupun ilmu ni boleh jadi laknat. Sama ada kita dilaknat oleh ilmu yang ada pada kita. Ataupun ilmu ini sub menjadi penyelamat kepada kita di umur akhirat. Tuan, tuan Siapa ya hati yang bersih? Iaitu hati yang lembut dengan Allah. Hati yang sentiasa lunak dengan Allah. Sebab itu di antara jalan untuk mendapat hati yang lembut kata ulama mereka yang sering berada dalam majlis ilmu. Kerana lam pada kalimat ilmu itu isyarat kepada lutfu. Ain, lam, mim. Lam pada kalimat ilmu itu kata ulama isyarat kepada kelembutan lutfu. Makin mengaji, makin lembut hati kita. Makin mengaji, makin lunak hati kita. Kalau kita tengok Makin mengaji, makin keras hati kita. Makin mengaji, makin keras hati kita. Makin sombong hati kita. Cari masalahnya tuan-tuan. Cari masalahnya. Apa masalah aku eh? Kenapa semakin aku mendengar ilmu, hati aku tak boleh menjadi semakin lembut. Semakin aku mendengar madlis ilmu, Hati aku tak boleh menjadi semakin dekat dengan Allah. Aku makin jauh saja. Aku makin tak ingat Allah. Aku makin lupa Allah. Aku makin tak rasa apa-apa pula dengan Allah. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Dalam satu hari ini, apa perasaan kita dengan Allah? perasaan kita dengan Allah. <tuh> Ada tak kita rasa apa-apa hubungan kita dengan Allah tu kita rasa tak hari ni? Dalam satu hari ni. Tuan-tuan, kalau kita beli kereta baru. Kita bawa kereta tu kita rasa apa tuan-tuan? Kita tak nak orang cala kereta kita. Kita parking pun hati-hati. Kita bawa pun hati-hati. Kalau kita kotor, kita cepat cuci. Hari ini perasaan kita dengan Allah, apa yang kita rasa? Ke langsung tak ada rasa apa-apa? Ke langsung kita tak ingat? Kali ini satu hari kita tak ingat. Alhamdulillah ada salat baru ingat. Jika tak ada salat berapa kali kita ingat Allah? Berapa kali rasanya kita ni dekat dengan Allah? Sehingga Allah ingatkan kita, aku ni dekat dengan hamba, lebih dekat daripada urat leher. Kahab leluarit. Allah dekat dengan kita. Rasa tak tuan-tuan? Kita kena tanya kalau tak ada rasa tak ada rasa apa-apa tuan-tuan, susah kita. Sebab kita tak ada rasa apa-apa. Kita tak ada rasa apa-apa. Di mana hilang rasa tu? Kenapa perlu ada rasa Ustaz? Nabi cakap macam tu. Ketika Jibril bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma al-Islam? Ma al-iman? Ma huwa al-ihsan?" Lepas tu Jibril tanya lagi, "Mata sa'a bila kiamat?" Apa dia ihsan? أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم يكن تراه فإنه يراك ini ihsan Islam dah Islam Iman dah Iman Ihsan tak Bila masa rasa ihsan itu Berapa kali rasa ihsan itu Seumpama tuan-tuan Kita dah hidup 70 tahun Rajab, Syakban, Ramadhan. Berapa kali Allah bagi kita Laylatul Qadar? Saya dapat puasa, Ustaz. Abdullah bin Ubay pun puasa. Orang yang menikam Sayyidina Ali itu pun puasa. Khawarij. Dia puasa, dia baca Quran. Hidup kita telah ada 50 tahun. Saya 50 tahun lebih. 60 tahun, 70 tahun. Berapa kali Allah anugerahkan kepada kita Lailatul Qadar? Saya tak pernah jumpa Ustaz sekalipun. Kalau ikut sejarah, orang yang Allah sayang, semua Allah bagi. Bila kata, kalau kita lihat, ada pendapat ulama kan? Kalau puasa hari Senin, kemungkinan jatuhnya terkadar hari ini. Kalau puasa hari ini, kemungkinan jatuhnya terkadar hari ini. Kenapa ulama buat macam tu? Yaitu kebiasaan yang mereka lalui. Maknanya mereka dah jumpa. Kita hidup 70 tahun, berapa kali Allah bagi kita lihat terkadar. Sejarahnya orang yang Allah sayang, semua Allah bagi. Sahabat, sahabat-sahabat, tabi'in, ulama-ulama, Mereka Allah kurniakan layak terkadar. Kita siapa? Sampai Allah tak nak bagi kita layak terkadar. Kita dah nak mati dah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita pun tak teringin. Kalaulah kita mati sehingga kita tidak menemui Lailatul Qadar, malang kita tuan-tuan. Samalah seseorang yang meninggal dunia sebelum dia dapat melihat wajah Rasulullah. Malang dia tuan-tuan. Kita tak peduli pun, tak apalah, tak boleh tengok muka Nabi, tak apa. Tak kisah. Aku tak dapat pandang nabi pun tak apa tak kisah sebab aku kan orang baik. Memang kita buat baik tapi dalam masa yang sama kita masih lagi belum meninggalkan kejahatan. Siapa orang yang hatinya lembut tuan-tuan itu orang yang mengenal Allah. Orang yang kenal Allah Orang yang dianugerahkan oleh Allah mengenalnya. Bila kita mula kenal Allah, kita mula sayang Allah. Dan kita terus sayang Allah. Betul Rasulullah. Hamba yang teramat kenal Allah subhanahu wa ta'ala. Peristiwa Isra' Mi'raj memberikan kita bukti yang jelas tentang ma'rifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab itu sewaktu wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila malaikat bertanya kepada Rasul ya Rasulullah Ndak ke aku mintakan dengan Allah tangguhkan dulu kematian kau. Rasulullah kata jangan sebab aku rindu nak bertemu dengan Allah. Aku dah rindu dah nak jumpa Allah. Malaikat nak doa nak minta tangguhkan lagi. Rasulullah kata jangan. Aku dah rindu dengan Allah. Sebab itu Nabi kata, besok umat aku akan ada penyakit macam umat yang terdahulu. Iaitu penyakit wahan. Sayang dunia. Kasih dunia. Kemudian Nabi kata, takut mati. Kasih sangat dengan dunia. Macam dunia ni tak hancur. Macam dunia ni tak hilang. Zaman ini tentuan dah berlaku dan yang terakhir eh orang yang hatinya lembut apa kata ulama yaitu mereka yang sentiasa melazimi akan taubat dan yakin dengan Allah mereka yang sentiasa mohon taubat pada Allah Subhanahu wa taala saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan Hari ini ada tak istighfar kita melebihi istighfar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bagi tahu kita aku beristighfar satu hari satu malam seratus kali. Ada riwayat mengatakan tujuh puluh kali. Hari ini kita istighfar ada tak melebihi istighfar Rasul. Kalau tak ada tuan-tuan, maknanya kita masih duduk tempat sombong. Orang sombong saja dia rasa dia tak ada dosa. Orang sombong saja dia rasa dia tak ada salah. Rasul bagi tahu kita macam tu. Aku bertobat setiap hari, sehari semalam. Ada riwayat mengatakan 70 kali. Ada riwayat mengatakan 100 kali hari ini ada tak kita melebihi istighfar Rasulullah ataupun memada lepas mayang tiga kali kali dengan lima lima belas kan kali Rasulullah tak apalah aku cukup lah lima belas kali aku boleh masuk syurga sekarang siapa yang maksum tuan-tuan Rasulullah yang maksum seratus. Kita yang tak maksum lima belas. Sekarang siapa yang rasa dirinya maksum ni? Kita sombong ya tuan-tuan. Kita rasa semayan jamaah kita ni boleh masuk syurga. Rasulullah tak semayan jamaah. Rasulullah tak semayan jamaah ke tuan-tuan. Rasulullah yang maksum Yang tak tinggal semayang jamaah Kita baru dapat semayang jamaah umur tua tuan -tuan. Masa muda dulu Allah tak benarkan kita masuk dalam masjid pun Kita tak kenal masjid pun Kalau umur kita 70 tahun 40 tahun kita buangkan Tak kenal masjid Barulah kenal masjid 20 tahun, 30 tahun. Jadi 40 tahun lagi macam mana tuan-tuan? Ha, saya dah taubat ustaz, dah pergi umrah setiap bulan, dah pergi umrah setiap tahun. Dah kira okey lah ustaz, sekali semayang kat Mekah 100 ribu. Kita yang bukan maksum, kita tak mahu istighfar dengan Allah melebihi 100 kali. Inilah tuan-tuan kesombongan demi kesombongan kita yang kita tak pedulikan. Sebab itu seseorang yang apabila dia mula bersihkan dirinya. tatkala itu Allah anugerahkan atasnya yakinun billah. Yakin dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan, pertemuan saya dengan tuan-tuan. Mudah-mudahan ia menjadi pengajaran untuk diri saya sebenarnya khususnya buat diri saya dan keluarga saya. Sebab itu kalau kita nak tenang dalam kehidupan kita, Nabi ajar kita tuan-tuan. Dalam sebuah hadis, Sina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pesan kat kita. Sebab Nabi, kalau Nabi rasa keluh kesah, Nabi akan baca ni banyak-banyak. Kalau Nabi keluh kesah, Nabi gelisah, Nabi akan baca ni banyak-banyak. Tentang apa yang Nabi buat sebenarnya untuk kita. Segi ilmunya, Nabi tak perlu pun. Sebab Nabi orang yang hampir dengan Allah. Nabi ini kekasih Allah. Tapi Nabi buat ini untuk kita. Supaya kita ikut. Tapi kalau kita tak mau ikut, kita rasa kita lebih hebat. Dari apa yang Nabi buat, dari apa yang Nabi tinggalkan, terpulang tuan-tuan sebab semua orang akan balik menemui Rasulullah di amul akhirah besok padang masyar semua orang akan cari dia semua orang akan cari Nabi sebab kita nak minta tolong dia dan tak semua orang yang mendapat syafaat Rasulullah ada orang yang Nabi berpaling daripadanya sebab itu tuan-tuan besok satu saat yang mana kita tak boleh nak tolong diri kita pun dan kita berharap pertolongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai saat itu Rasulullah palingkan wajahnya daripada kita. Rasulullah tak nak tengok kita sebab kesombongan kita. Kita sebenarnya terlalu sombong, tuan-tuan. Sebab kita dah rasakan bahawa apa yang kita buat selama ini, kita boleh duduk syurga Allah. Kita boleh lepas daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, Nabi kalau resah, kelisah, Nabi akan baca kalau nak tenang dalam hidup. Tempat lain saya dah bagi tuan-tuan. Tapi tempat tuan-tuan saya pertama kali datang. Saya nak tinggalkan juga. Tuan-tuan baca eh, zikir ini. Allahu Allahu Rabbi La usyriku bihi syai'a Allahu Allahu Rabbi لا اشرك به شيئا الله الله ربي لا اشرك به شيئا الله الله ربي لا اشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله هو no الله ربي لا أشرك به شيئا kita هو الله الله keresahan sekarang. Gelisah, takut Sekarang Nanti sampai masa Allah uji kita dengan kelaparan Sekarang semua orang takut Dengan orang batuk, takut Dengan orang sesama, takut Kalau dengar kata adik ada, positif Kita pun takut Positif ni eh? Dia <tuh> cakap anda kan eh? Memang ujian dari Allah kita jangan berkira-kira nak masuk syurga sebelum kita ni tadi dapat menghadapi ujian yang Allah telah datangkan pada orang sebelum kita. Pada umat yang sebelum kita. Kita akan hadapi dulu. Jangan ketakutan, bencana. Eh? Nanti akan berlaku ujian kelaparan. Eh? Allah nyatakan pada kita dalam Quran. Eh? Kita kena lalu tuan-tuan zaman tu. Zaman tu kena lalu. Hebat macam mana pun. Kan kita dengar kan. Sampai orang kata simpan makanan. Nanti akan berlakunya. Lapar. Makanan tak ada. Nabi kan sebut kat kita. Waktu bila makanan tak ada. Ketika hampir zahirnya daj, dajjal. Impunlah makanan banyak mana pun. Kita tetap lapar. Yang tak laparnya orang beriman tuan-tuan. Kita simpan makan macam mana pun. Tetap. Jika kita tidak beriman. Kita tetap akan merasai kelaparan pada waktu itu. Ini yang dijanji oleh Nabi. Yang tak lapar orang beriman. Pagi dia makan apa? Tasbih. Subhanallah. Petang dia makan apa? Alhamdulillah. Malam dia makan apa? Allahu Akbar. Dia baca tasbih satu hari. Allah kenyangkan dia. Tak ada yang mustahil, tuan-tuan. Tak ada yang mustahil. Israq ma'irat ni. Tak masuk akal, tuan-tuan. Tapi kena percaya. Dengan baca subhanallah, alhamdulillah, kenyang. Pada akal kita tak masuk. Tapi tidak mustahil padahal Allah. Nabi Yunus duduk dalam perut ikan 40 hari. Tak masuk akal, tuan-tuan. Boleh hidup. Duduk dalam tu La ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minaz zalimin Keluar selesai masalah eh? Ini kehebatan Allah Innama amruhu Iza arada syai'an Ayyakula Lahu kun fayakun eh? Itu je lah tuan-tuan daripada saya Dan tuan-tuan tolong doakan saya Mudah-mudahan saya istiqamah dan ikhlas billah dalam buat kerja ini. Sebab kerja ini susah, fitnahnya besar. Tuan-tuan tolong doa madrasah kami. Hari ini saya mohon kepada semua orang yang hadir, tolong doakan madrasah kami. Ya, tiga madrasah kami, dua di Selangor dan satu di Kuala Terengganu ini, iaitu di Kampung Gemuruh yang sedang dalam pembinaan. Tuan-tuan tolong doa. Saya tidak doa tuan-tuan Saya tidak doa tuan-tuan kenapa, kenapa saya perlukan doa Saya tak perlukan harta tuan-tuan Saya tak perlukan duit tuan-tuan Tapi saya perlukan doa Kerana ad-doa silahul mu'minin Eh ha. Ad-doa silahul mu'minin Kenapa Ustaz selalu cakap macam ni Dan inilah pegangan saya Kerana Allah sebut dalam Quran macam tu Intan surallaha Yansurukum orang yang membantu agama Allah Allah akan tolong dia Allah tidak akan mungkir janji baik itu tuan-tuan eh sehingga sekarang saya kuliah tuan-tuan saya tak terima di masjid jadi orang masjid malam ni jawatan kuasa dan pentadbir tolong jangan bagi saya sagu hati dari masjid saya tak terima eh Ha, bukan bukan orangnya. Saya memang saya tak terima daripada masjid. Ya, saya minta maaf. Ya, saya kena cakap benda ni sebab saya asyik nak tolak aje. Bukan di Terengganu je tuan-tuan, di semua negeri. Ya, di mana saya pergi, ini amalan saya. Sebab saya yakin dengan Allah. Allah sebut dalam Quran, kalau kita tak percayakan Quran macam mana tuan-tuan? Allah kata intan surullaha yansurukum kau tolong agama Allah, Allah tolong kau. Jangan risau. Eh, alhamdulillah. Kenapa saya perlu doa, tuan-tuan? Sebab takut saya tak kuat. Eh, madrasah saya yang saya telah bina hampir 40 tahun proses dan progres perjalanan madrasah kami. Kami tidak ambil sebarang yuran. Saya tak ambil sebarang pembayaran. Masuk makan minum api air dan apa-apa yuran pun eh apa-apa pun pembayaran saya tak ambil saya tak minta pun eh semua pelajar saya pelajar saya tak ramai tuan-tuan kadang-kadang dia naik sampai sekitar ke 200 kadang-kadang turun ya eh? 100 eh macam tulah eh sebab nak jadi baik susah eh apa syaratnya Ustaz? Syaratnya tak susah. Kalau nak jadi baik. Kalau nak bersama-sama mengislahkan diri bersama kami. Saya belajar jadi baik. Nak jadi, jadi orang baik. Kenapa Ustaz buat macam ni? Sebab saya berharap apa yang saya buat. Saya dapat masuk syurga Allah. Itu je. Duit habis tuan-tuan. Hari ni kita dapat duit. Sekejap lagi habis. Duit habis tuan-tuan. Tapi rahmat Allah tidak akan habis. Rahmat Allah tidak akan putus. Yang tu sebenarnya yang kita nak. Tentang tolong doa. Eh, saya minta doa tuan-tuan dan Do doa semua orang sama ada yang ada dalam masjid ini, yang tengok kita secara maya, tolong doakan kami. Ya, eh, mudah-mudahan Allah redha apa yang kami buat dan diikhlaskan setiap amalan kami kerana Allah Subhanahu wa taala. Wa akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, lembutkanlah hati-hati kami ya Allah dengan cahayamu ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, lembutkan hati kami yang keras ini ya Allah Lembutkanlah hati kami yang keras ini, Ya Allah. Singgahkan kami dapat mengikut setiap perintah-Mu, Ya Arhamar Rahimin. Zahir dan batin, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, setiap keangkuhan kami dan kesombongan kami, tawadukkan kami, Ya Allah. Rendahkanlah hati kami kehadrah-Mu, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami mohon kehadrah-Mu, Ya Arhamar Rahimin. Jadikan kami orang baik, Ya Allah. Isteri dan anak-anak kami orang baik Ya Allah Adik-beradik kami di kalangan orang baik Ya Arhamar Rahimin Berkatkan hidup kami Ya Allah Berkatkan saat kematian kami Ya Allah Ya Allah Jika ada pada malam ini yang hadir Dalam keadaan yang sakit Kau sihatkan kami Ya Allah Kau bantulah kami Ya Arhamar Rahimin Ya Allah Jika ada di kalangan kami Yang ada masalah yang kami tak dapat selesaikan sehingga saat ini, Ya Allah. Tolonglah selesaikan masalah kami, Ya Arhamar Rahimin. Tolonglah mudahkan urusan kami, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin. Jika kami jauh daripada rahmat-Mu, Ya Allah. Panggillah kami, Ya Allah dekatlah kami ya dekatkan kepada kami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin irhamna wasma' du'aana wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin takabbalallahu minna wa minkum